semalam Yang Berhormat Perdana Menteri telah pun mengumumkan bahawa perintah larangan ini akan dilanjutkan lagi selama 14 hari. Sebenarnya kitalah yang boleh menentukan sama ada perintah ini akan terus dilanjutkan ataupun perintah ini akan terhenti. Kerana ianya bergantung kepada kita sama ada kita mampu untuk mematuhi setiap larangan ataupun peraturan yang dikeluarkan oleh pihak kerajaan. Hari ini kita mesyuarat, jawatankuasa khas menteri-menteri bermesyuarat kerana semalam mesyuarat tidak diadakan kerana mesyuarat kabinet. Hari ini seperti biasa kita mendengar laporan daripada pihak Kementerian Kesihatan, begitu juga dengan Kementerian daripada pihak keselamatan iaitu Tan Sri IGP sendiri dan juga daripada jawatankuasa khas atau mengenai bekalan makanan dan sebagainya. Hari ini pihak polis masih melaporkan bahawa dari segi pematuhan perintah kawalan pergerakan masih di peringkat 95%. Bermakna masih ramai lagi yang tidak mempedulikan ataupun engkar kepada arahan yang dikeluarkan. Di pasaraya dan pasar-pasar, pihak polis dan juga pihak tentera berkawal, dan dari segi laporan ada pasaraya dan pasar yang mematuhi, terutamanya dari segi penjarakan fizikal ataupun penjarakan sosial dilakukan, tetapi masih ada lagi yang engkar dan sebagainya. Dari segi keadaan di bandar-bandar, keadaannya mungkin agak lengang dan terkawal walaupun masih ada lagi kenderaan-kenderaan yang berpusu-pusu. Kalau kita lihat di sekatan-sekatan jalan raya masih banyak kenderaan yang beratur panjang. Itu menunjukkan masih ramai yang keluar. Tetapi trend yang saya sebutkan semalam iaitu untuk pulang ke tempat kerja masih lagi ada dan pihak polis masih lagi mengenakan sekatan di 23 tol yang telah pun dilakukan dua hari yang lepas. Pihak polis masih meneruskan pemeriksaan kepada kenderaan-kenderaan di sekatan-sekatan jalan. Semalam 163,487 kenderaan diperiksa. Pemeriksaan mengejut dilakukan oleh pihak polis kepada 1,719 kawasan. Dan ingin saya maklumkan bahawa semalam terdapat 110 tangkapan oleh pihak polis. Saya dah perjelaskan, dah pun memberikan peringatan beberapa kali bahawa cara pihak polis mungkin berubah daripada nasihat dan berhemah kepada tindakan yang lebih tegas. Sebenarnya inilah kemahuan rakyat. Saya menerima banyak mesej daripada rakyat yang mengatakan perlu lebih tegas. Mereka tidak mahu hanya kerana 5% yang degil, tetapi kesannya kepada 95% yang akur kepada arahan yang dikeluarkan oleh kerajaan. Mulai semalam, tindakan polis tegas dengan menahan, memulakan penahanan kepada mereka yang engkar. Semalam 110 telah pun ditahan oleh pihak polis. Pihak polis juga akan memberikan kepada kawasan-kawasan tumpuan iaitu kawasan merah seperti di Masjid Sri Petaling, di Pasar Borong, Selayang dan sebagainya. Selain daripada tindakan yang dibuat oleh Kementerian Kesihatan dan juga pihak polis dan Angkatan Tentera Malaysia untuk mengawal COVID-19 ini dari terus merebak, kita membuat keputusan hari ini bahawa proses pembersihan dan pencucian nyah cemar ataupun sanitization, disinfection
ya, akan dilaksanakan oleh PBT dan juga bomber, Jabatan Bomber dan Penyelamat, dan mungkin jika diperlukan Angkatan Tentera Malaysia juga akan terlibat di dalam membersihkan kawasan-kawasan dan menyah cemar atau menyah kuman di kawasan-kawasan premis awam, terutamanya di kawasan-kawasan yang dikenal pasti sebagai kawasan-kawasan merah. Pihak polis juga akan dibekalkan dengan head thermometer ni, iaitu untuk mengesan suhu di setiap sekatan jalan raya. Dan pihak NADMA telah pun diminta untuk mendapatkan termometer tersebut untuk dibekalkan kepada pihak polis. Begitu juga dengan topeng-topeng muka. Kita akan memberikan kepada pihak-pihak frontliners ini, bukan saja di hospital tetapi pihak polis, ATM, RELA, APM dan sebagainya. Mesyuarat juga telah pun dilaporkan mengenai cadangan untuk mengagihkan topeng muka kepada rakyat. Kerajaan akan memberikan secara percuma topeng muka pada 8.63 juta isi rumah. Ini telah pun diumumkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri bahawa topeng muka akan diberikan secara percuma. Kini kita sedang menunggu topeng muka tersebut daripada negara yang kita import, dan apabila sampai ke negara kita dalam waktu terdekat, kita akan edarkan secara berperingkat. Kita akan edarkan melalui Jabatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri dan Daerah-Daerah. Jadi kita akan mula mengedarkan selepas kita memperolehinya daripada negara yang telah pun kita order dari segi topeng tersebut. Ya. Dan kerajaan membayarkan. Sekali lagi saya jelaskan bahawa bukan percuma. Kerajaan tidak mendapat secara percuma seperti yang telah pun dihebohkan, tetapi kerajaan membelinya daripada negara tersebut. Untuk makluman, tabung sumbangan COVID-19 ini telah menerima jumlah sumbangan sebanyak 8.129 juta ringgit. 70% akan digunakan untuk peringkat awal ini, iaitu sebanyak 5.68 juta untuk membantu rakyat yang terkesan, terutamanya golongan miskin yang terkesan akibat daripada sekatan pergerakan yang kita perkenalkan. Kementerian Pembangunan Wanita akan mengagihkan bekalan makanan kepada golongan miskin ini dan juga mereka yang memenuhi syarat-syarat. Jadi kita akan mula mengagihkan, ini akan diumumkan oleh Kementerian Pembangunan Wanita sendiri. Kita juga membincangkan tentang ramai rakyat kita, termasuk golongan pelajar-pelajar kita yang terkandas di luar negara. Ramai yang ingin pulang, tetapi setengah negara telah pun menutup negara mereka sepenuhnya untuk penerbangan keluar dan masuk. Ada di kalangan rakyat kita yang tidak mampu pulang walaupun mereka pergi untuk tujuan tertentu, tetapi selepas ada lockdown di setengah-setengah negara, mereka tidak boleh untuk pulang ke negara kita. Kita telah pun meminta pihak immigration bersama dengan Kementerian Luar untuk memperkenalkan standard operation procedure SOP dia untuk mempermudahkan ataupun cuba untuk menyelesaikan isu ini. Jadi kita akan menunggu mereka untuk membentangkan SOP yang baru ini tentang bagaimana untuk membawa masyarakat kita pulang daripada luar negara. Kita juga membincangkan tadi mengenai
kenderaan-kenderaan, banyak kenderaan-kenderaan yang membawa bahan makanan yang kononnya disekat oleh pihak polis. Jadi pihak polis melalui Tan Sri Ketua Polis Negara memberikan jaminan tadi bahawa tidak akan ada kenderaan-kenderaan ini akan diberikan laluan mudah, iaitu tidak ada sekatan kepada kenderaan-kenderaan yang membawa bahan-bahan mentah, bahan-bahan makanan, sayur dan sebagainya. Sebab itu beberapa isu fitnah telah pun dikeluarkan. Konon-kononnya di Cameron Highland tidak boleh dibawa keluar sayur dan sebagainya. Itu adalah tidak benar kerana laluan mudah diberikan oleh pihak polis kepada kenderaan-kenderaan yang membawa makanan. Seterusnya adalah fake news. Masih lagi banyak fake news yang dikeluarkan. Saya menyerulah kepada mereka yang terlalu berminat mengeluarkan fake news ini. Tidak ada untungnya kepada sesiapa dengan mengeluarkan fake news ini, malah ianya lebih merosakkan lagi dan ianya boleh menghuru-harakan keadaan. Percayalah, kerajaan mengambil segala langkah yang terbaik untuk memastikan rakyat kita terbela. Satu lagi yang kita bincangkan tadi adalah mengenai SOP baru selepas fasa, apabila fasa kedua ini diperkenalkan. Fasa pertama kita lihat selalu kadang, walaupun ada sekatan pergerakan, tetapi banyak perkara-perkara yang seolah-olah dibenarkan. Ada pengecualian-pengecualian. Kita MKN telah pun diminta untuk memperkenalkan atau mengeluarkan SOP yang baru, yang mana peraturannya akan menjadi lebih tegas daripada peraturan yang ada hari ini, kini. Jadi mungkin selepas ini banyak sekatan-sekatan akan dikenakan, sama ada dari segi pembelian, membeli belah, mencari membeli makanan dan sebagainya, yang kita pun, saya pun belum boleh umumkan lagi kerana pihak MKN akan come out dengan SOP yang lebih tegas bagi memastikan langkah yang kita perkenalkan ini berjaya untuk menyekat penularan COVID-19 ini. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, seperti saya sebutkan tadi bahawa yang mampu untuk menyekat penularan COVID-19 ini adalah tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Yang mampu untuk memutuskan rantaian COVID-19 ini dari terus merebak adalah tuan-tuan dan puan-puan. Jadi tanggungjawab kita untuk memastikan bahawa selepas 2 minggu, iaitu selepas 14 hari bulan nanti, selepas 2 minggu kita perkenalkan, tidak ada lagi sambungan kepada sekatan pergerakan ini. Jadi kuasa yang ada adalah di tangan tuan-tuan dan puan-puan. Oleh itu, seperti biasa, kekal tinggal di rumah. Stay home, stay safe. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alright. Tak ada soalan? Ada. Ya. Sangat memuaskan ada. Jadi mungkin ada perbezaan. Ya, setuju. Kita setuju, memang benar setengah negeri mempunyai SOP mereka sendiri dan sebagainya. Mungkin dari segi penjelasan tu kadang-kadang agak kurang, ya. Dan mesyuarat telah pun bersetuju tadi, telah pun memutuskan bahawa seorang menteri, ya, daripada negeri tersebut akan diminta untuk menjadi ahli mesyuarat Majlis Keselamatan Negeri. Di dalam setiap mesyuarat Majlis Keselamatan Negeri yang dipengerusikan oleh Yang Amat Berhormat Menteri-Menteri Besar ataupun Ketua-Ketua Menteri, akan ada wakil daripada Kabinet, iaitu seorang menteri yang datang daripada negeri tersebut untuk berada di dalam
mesyuarat tersebut bagi menyampaikan apa saja maklumat dan keputusan yang dibuat oleh kerajaan persekutuan supaya boleh diselaraskan segala tindakan yang akan dilaksanakan oleh negeri-negeri. Sejak daripada hari inilah. As soon as possible. Lah. Next meeting mana-mana meeting di mesyuarat MKN negeri-negeri, maknanya menteri daripada persekutuan akan ada. Jadi as soon as possible. Kita akan MKN akan memaklumkan kepada MKN negeri. Ya. Ya, secepat mungkin. Hari ini pun kita dah minta maklumkan. Kalau besok ada mesyuarat MKN negeri, mungkin ada dah wakil daripada persekutuan untuk mewakili persekutuan. Datuk Seri Syamsiah daripada Bernama. Datuk Seri, berapa ramai lagi rakyat kita yang masih terkandas di luar negara yang terdapat pulang? Secara detailnya nantilah selepas dibentangkan oleh Kementerian Luar, yang kita tahu daripada India misalnya. Pelajar-pelajar kita daripada India. Daripada Indonesia pun ada. Bukan itu saja, daripada UK pun ramai yang berminat nak balik. Dan saya difahamkan daripada Australia, daripada Tasmania, macam-macam. Banyak negara yang berminat untuk balik, pelajar-pelajar kita dan rakyat kita berminat untuk balik ke negara kita. Jadi bagaimanapun prosedurnya kena kita tetapkan. Ya? Dan itu saya kata tadi, Kementerian Luar dengan Immigration dan sebagainya akan berbincang dan come out dengan dia orang punya SOP. Datuk Seri, saya nak tanya satu soalan berkenaan dengan kalau yang merewang tu budak-budak, macam mana ya penahanan akan dibuat ke atas kanak-kanak itu? Contohnya ada aduan mengenai kanak-kanak berbasikal beramai-ramai di Kedah. Kalau adakah tindakan akan dibuat terhadap ibu bapa mereka ke bagaimana? Itu belum kita bincangkan. Malam ni saya akan mempengerusikan mesyuarat jawatan kuasa khas mengenai keselamatan ini bersama dengan Tan Sri IGP, Panglima Akatan Tentera, MKN dan sebagainya, dan beberapa agensi lain untuk itu saya kata tadi, SOP yang lebih tegas lagi. Kalau hari, sekarang ini, kalau ada kes-kes seperti itu, pihak polis akan meminta mereka balik. Ha, jadi, mungkin secara lembut itu mungkin sudah tidak boleh diterima lagi, dan tindakan seterusnya kita akan tentukan apa tindakannya. Ya. Kita akan tentukan. Hari Sabtu nanti, MKN akan bentangkan SOP baru yang lebih tegas ini. Alright? Satu yang terakhir. Oh, ya. Mengenai sini pula. Okay. Tak apa, kita akan... No. Kita bagi semua. Daripada 33 juta ni rakyat, kita ikut isi rumah, household. So kita, sebab itu saya sebut tadi 8 juta lebih tadi akan diberi kepada semua rumah. Ya, dan cuma akan disebut oleh pihak Kementerian Kesihatan akan menasihatkan dari segi siapa yang boleh, yang perlu menggunakannya. Ya. Mengenai disinfection tadi, apakah premis-premis yang menjadi tumpuan proses pembersihan itu? Premis awam macam-macam lah, public area lah. Tetapi peringkat awal ni kita tumpukan ke red zone dulu. Kawasan-kawasan yang dianggap sebagai mempunyai risiko tinggi dulu. Ya, premis awam macam-macam lah. Pasar, ya, masjid, semua sekali lah. Public. Alright, terima kasih. Assalamualaikum.